Hey korang, selamat datang ke episod pertama Unboxing Time dengan aku. So hari ni aku dapat parcel daripada kawan aku Zoul. Dia hantar something dekat aku. So jom kita tengok. Wow, perfume OdeScents daripada Zoul Rizwan kot. Nice. So kita buka lagi, kita tengok dapat aroma apa. Lambat pula kita buka ni. Kejap kita percepatkan. Alright, saya dapat 2 daripada 5 set, iaitu Wellfit and Cranberry. Aroma dia sesuai untuk dalam toilet, untuk menyegarkan lagi tandas. Dan seterusnya ialah Island Escape. Wow, bau dia pun nice. Buka-buka ni dah boleh bau aroma dia. So kita tengok sikit, ada dia punya flyer dia. Itu dia Big Boss kita, Zoul Rizwan dan isteri dia. Well, thank you for the gift. Kalau korang nak perfume ni, boleh contact nombor di bawah. Alright, ciao.